Alamak, siapa yang baru? Okey, tuliskan nama yang baru masuk tu. Cuba tak sempat tengok. Okey, baik, hari ini kita akan mulakan tajuk hari ini iaitu HIT Chapter 4 Form 4 So kita pergi sekali lalu untuk chapter ni. Okay, so heat is a form of energy. Okay, heat unit dia joule. So heat can be transferred. Ingat, yang transfer tu adalah heat, bukan temperature. Temperature can be transfer tu salah. Okay, dia masih heat. Okay, so kita tengok, kita ada 4 subtopik sahaja. So kita tengok thermal equilibrium dulu. Okay. Okay, so apa yang kita perlu tahu dalam thermal equilibrium adalah two object must be in thermal contact. Okay, dia ada thermal contact. Okay, dekat sini, dekat bawah ni ada yang mesti tahu maksud thermal equilibrium. Okay, dia adalah thermal equilibrium is when temperature of object is same. Temperature of two object is same. Okay, yang pertama. Kemudian and net heat transfer is zero. Okay, ataupun kadar haba dipindahkan kosong. Okay, temperature is same and then net heat transfer is zero. Okay, so itu adalah thermal equilibrium. Okay, so thermal equilibrium occur when temperature is same and net heat transfer is zero. Okay, dan soalan untuk heat ni dia banyak dalam application in daily life. Okay, contoh heating object. So heating object, satu dia punya keyword dia adalah when hot air, contoh hot air in oven is thermal contact with cake but. Okay, so thermal contact with the cake. Okay, kemudian heat flow. So heat flow ni dia mestilah daripada hot to cold object. So walaupun cake ni dia tak cool tapi dia lebih sejuk lah kan. Jadi bila kita nak nyatakan tu heat flow mestilah heat flow from hot air atau hot object to the cake. Okay, so dia tak boleh heat flow from cake to the hot air. Okay, dia tak boleh. Dia mesti heat flow tu dia mesti dari hot to cold. Termasuklah kalau cooling object ni pun sama. So ini adalah between food dengan air in refrigerator. So kalau kita nak sebut heat flow, mestilah heat flow from food flow to the air. Baru dia betul Dia tak boleh air to the food. Tak boleh. Dia mesti heat tu bila kita nak kata dia flow mesti from hot to cold object. Okay, so heat flow from hot, from food to air. So kalau kita nak cakap from cold to cold object to hot, dia ada perkataan lain nanti kita tengok Okay, so kemudian keyword lagi itu adalah until thermal equilibrium occur. Okay, kemudian temperature of food drop atau temperature of cold object drop. Okay, atau decrease. Okay. Okay. Okay, contoh lain adalah clinical thermometer. Okay, masih heat. Okay, dia mesti ada thermal contact iaitu thermometer is placed under the tongue of patient. Okay, heat from the patient flow to the thermometer. Okay, until thermometer of the patient and thermometer until temperature of the patient and thermometer become same. Okay, so thermal equilibrium occur. Okay, kalau yang ini drink of cool by adding several ice cube. So kalau kita nak sebut daripada ice atau cool object to the hot, okay, kita sebut yang ni ice cube absorb heat. Dia punya terms dia ice cube absorb heat from the drink. So melt ice absorb heat, okay, sama until thermal equilibrium achieve.
Okay, so kita tengok lagi. Okay. To calibrate a liquid in glass thermometer using two fixed point. Okay, ini juga ada ditanya dalam soalan trial. Okay, negeri mana tak ingat. Okay, so macam mana kita nak buat skill pada termometer ni ada ditanya dan kita kena tahu dia. Okay, so yang pertama sekali, kalau contohlah termometer ni termometer yang dia dah tak ada skill tu, dah rosak katalah, dah terhilang Jadi macam mana kita nak buat skill tu balik? Okay, so itu cara dia adalah menggunakan two fixed point, iaitu boiling point, kita mesti tahu line untuk boiling point dan melting point, ice. Okay, boiling point and melting point, iaitu 0 degree and 100 degree Celsius. So untuk 0 degree, kita akan ambil thermometer tu place in the ice cube. Okay, sampailah dia ada tanda kat sini. Dan dia tidak bergerak lah, maksudnya pada waktu itu thermal equilibrium achieve. Okay, kita tandakan dekat sini. Okay, kemudian kita ambil thermometer yang sama, kita letak pada boiling water pula sampai dia dekat atas ni. Okay, so kita akan tanda bahagian bawah dan bahagian atas ni. Kemudian dalam hal ni kita mesti tahu length between 0 degree to 100 degree Celsius ni. Okay, line ni, panjang ni kita mesti tahu. Kita ukur lah. Kemudian kita akan bahagikan dengan 100 sebab dia hingga 100 degree Celsius. Jadi cara kita nak ukur, nyatakan, biasanya dia akan tanya calculate the temperature. Okay, when the length is given. Okay, so ini formula dia. Formula ni tak diberi So dia adalah length theta. So length theta ni katalah panjang dia adalah 12 cm. Okay, kemudian dia L0 at L100. So L100 ni daripada 0 degree Celsius sampai 100 degree Celsius. Okay, itu adalah L100. So kita mesti tahu berapa panjang L100 ni. Okay, kemudian baru kita darab dengan 100 degree Celsius. So ini formula yang awak kena tahulah. Okay, ni yang formula kena tahu dan dia tak bagi formula ni So ini untuk to calibrate thermometer. Okay, nanti kita tengok soalan dia. Okay, barulah kita masuk specific heat capacity. So awak mesti tahu maksud dulu, yang pertama adalah heat capacity ni. Mesti tahu heat capacity. Okay, dia adalah C equal Q theta. Okay, iaitu heat capacity of the object is quantity of heat. Nama dia pun heat capacity kan. Jadi dia adalah quantity of heat need to rise the temperature of object 1 degree Celsius. Okay, dia C equal Q per change in temperature, ataupun formula dia Q equal to C change in temperature. Okey, jadi C dia boleh dapat daripada formula ni, Q per change in temperature. Okey, bermaksud nanti the meaning of heat capacity adalah quantity of heat. Q ni heat lah. Quantity of heat supply need to rise temperature of 1 degree Celsius per degree kan. Theta ni degree Celsius. Okey, apa lagi yang kita perlu tahu? Okey, ni heat capacity. Okay. Specific heat capacity of substance. Okay, specific heat capacity of substance. Alamak. Sekejap ya. Apa gambar tu?
Specific heat capacity, jadi formula dia adalah Q sama dengan MC theta. Sekejap. Okay. So ini formula dia adalah Q equal MC theta. Jadi kita nak yang C kan. Theta ni adalah mestilah change in temperature. Kalau cikgu tak C, jadi dia adalah Q per M change in temperature. Okay. Jadi maksud dia adalah pada formula dia sendiri. So untuk yang ni dia ada banyak Q, M, theta ni awak tak boleh guna formula ni lah. Awak kena nyatakan. So C sama dengan is a quantity of heat iaitu Q ni. Quantity of heat need to rise temperature of 1 kg mass by 1 degree Celsius. Okay, mesti ada perkataan 1 kg mass and 1 degree Celsius. Okay, jadi ini formula kita yang selalu kita pakai. Okay. Okay, ni contoh. Okay, tak ada. Selain tu kita juga pakai juga formula yang bawah ni iaitu yang ni. Lagi satu formula Q equal power time with time, PT. Okay, kita pakai juga itu. Formula dia tak banyak pun. Okay, kita juga ada application untuk specific heat capacity. Okay, ni perlu dibacalah. Okay, cikgu jalan terus ya. Okay, application yang seterusnya adalah sea breeze dan land breeze. Ni ada cikgu dalam trial So sea breeze. Okay, untuk kalau sea breeze, nama dia sea breeze bermaksud angin tu, breeze tu bayu. Angin tu adalah from the sea. Kalau kita tengok sea breeze ni bermaksud kita tengok dia punya wind is flow from the sea to the land. Okay, manakala land breeze pula dia punya flow dia adalah from land to the sea. Okay, so dia bergerak dari mana tu adalah nama dia. Okay, contohnya sea breeze. So kenapa dia bergerak daripada sea to the land? Okay, kerana in hot day, in a day. Okay, land, okay ni pada waktu siang land has lower specific heat capacity. So kita kena ingat kalau specific heat capacity kita lower bermaksud temperature kita higher. Higher ni bermaksud dia get hot quickly, cepat panas. Okay, therefore temperature of land rise more quickly. So apa yang berlaku? The air on the land become hot and rise upwards. Okay, jadi dia udara ni dia akan naik ke atas lah yang panas sebab dia less dense. Jadi dia lebih ringan, dia akan naik ke atas. So dia dah menyediakan satu ruang kosong kat sini. So jadi apa yang berlaku? A wind from the sea is pushed to the land. Okay, dia akan ke arah land tu. Jadi itu nama dia sea breeze sebab breeze is from the sea. Okay, bila in a night, okay, cold air. So sea has higher specific heat capacity than land. So sea ada higher specific heat capacity than land. Show dia ke bawah lah. Okay, so bermaksud temperature in the sea drop more slowly. Okay, drop more slowly. Bermaksud dia drop more slowly kan. Jadi kat sini dia masih lagi panas lah. Okay, so hot air above the sea rise upwards. So dia akan bergerak upwards. So dia akan menyediakan satu space kat sini. So cold air above the land move toward the sea as land breeze. Okay, so dia ada wind from the land. Dia akan push toward the sea. So angin tu daripada land. So jadi kita land. So kita panggil dia land breeze. Okay, so ini specific heat capacity. So kita terus. Specific latent heat. So tadi cikgu tak ada sebut lagi maksud specific heat capacity. Okay, specific heat capacity. Tu kena tahu juga ya. Okay, ada.
Maksud specific heat capacity, awak kena tahu juga cakap tadi. Okey, kita masuk lagi satu adalah latent heat. Okey, so latent heat, okey, kita ada specific latent heat. Okey, ni maksud dia. Is a quantity of heat. So ini dia punya formula Q equal ml. L kecil boleh, L besar boleh. Okey, jadi L dia adalah sama dengan Q per M. Jadi dalam maksud dia mestilah sama ada is a quantity of heat need to sama ada absorb or release atau quantity of heat needs to change of phase of 1 kg of substance without any change in temperature. Okay, kalau sini dia tak ada theta kan, jadi dia tak perlukan temperature tu. Jadi mesti nyatakan without any change in temperature atau temperature constant, boleh So Q equals to L equal to Q per M. So kita ada latent heat of fusion iaitu during melting ataupun freezing. Okay. Kita juga ada specific latent heat of vaporization. Okay, jadi maksud dia adalah kalau fusion adalah quantity of heat to absorb during melting, okay, ataupun quantity of heat release during freezing. So during freezing dia nak sejuk, dia akan release. Okay, dia nak melting, dia akan absorb heat. Without of 1 kg, mesti ada perkataan 1 kg, without any change in temperature. Okay, sama juga dengan vaporization. So latent heat dia berada dekat yang rata ni sebab dia tak ada change in temperature, temperature constant. Jadi dia bahagian yang ini. Okay, tetapi pada waktu ni dia punya phase dia change. Contoh kat sini Q dengan R ni dia adalah solid and liquid. Dia ada dua fasa. Kalau S dengan T ni awak lihat dia juga ada liquid and gas. Okay, kalau yang ini dia adalah specific heat capacity. Formula dia MC theta. Dia ada change in temperature. Tapi fasa dia satu, contoh solid saja. Ini juga dia ada change in temperature. Okay. Tetapi dia in liquid sahaja. Okay, kita laju-laju sikit. Sama saja ni. Okay. Okay, application dia. Okay, kita tengok gas law. Okay, so gas law, pressure, temperature and volume gas. Okay, ini unit-unitnya. Okay, yang kita perlu ingat adalah formula dia adalah PV per T ni. Okay, formula, okay yang ni formula dia. Okay, dia adalah PV, boleh buat yang segitiga ni PV per T. So tengok apa dia punya, kita nak relatekan dengan apa Okay, contohnya dia tutup T ni adalah kerana dekat sini relationship dia hanyalah between pressure and volume. Okay, jadi dia punya formula dia adalah P1V1 equal P2V2 sahaja. Okay, jika dia adalah bersebelahan PV bermaksud pressure increase when volume decrease. Okay, so volume decrease, pressure dia akan increase. Okay. Okay, kalau dia punya relationship lagi satu adalah P per T pula Okay, kalau yang ini adalah volume dengan, dia nak relate volume dengan temperature. So kalau dia adalah atas bawah bermaksud dia sama iaitu kalau volume increase, temperature juga akan, kalau dia increase temperature, volume dia akan increase juga. Okay, contoh. Okay, kemudian dia ada lagi satu terakhir relationship dia adalah P per T. Okay, P per T lah. Okay, dia nama dia ni.
Volume gas. Okay. Okay, so kena ingat PV per T. Okay, cikgu sekali lalu. Oh, okay, dah. Okay, so hari ni cikgu nak kita tengok soalan trial. Okay, yeah. Okay, tengok soalan negeri Kedah. Okay, tengokkan soalan negeri Kedah. Okay, cuba buat dulu. Okay, yang tak ada Nabila Hani, Ashwini, Iman. Kalau ada tulis nama, yang bagi tahu tak ada hanya tulis C saja. Okay, cuba jawab soalan negeri Kedah. Kita tengok. Okay, ni soalan negeri Kedah. Okay, what is mean by specific heat capacity? Huruf C tu Okay, kalau awak dah jawab, awak angkat tangan siaplah. Okay, dan mahu bincang. Okay, kita tak mahu lama-lama sangat. Okay, based on table state, the characteristic of Ford is used to cook food at faster rate. Okay, and okay. Okay, ini adalah. Okay, siapa dah siap? Cuba angkat tangan sikit. Dah nak siap ke? Nak bincang ke? Okay, thank you. Yeah, okay, kita bincang. Okay, jawapan ada kat sebenarnya. Oh, melampas mari pula. Okay, dia adalah quantity of heat need to rise. Ada perkataan quantity of heat
ada perkataan 1 degree Celsius of 1 kg mass of 1 by 1 degree Celsius. Okay, dah betul lah. Okay. Okay. Based on table, characteristic. So material of pot. So tengok kat sini ada material of pot dia clay ataupun copper. Okay, jadi kalau kita tengok dia punya specific heat capacity, kalau clay ni tengok dia punya specific heat capacity ni dia lebih tinggi. Kalau dia tinggi bermaksud C dia tinggi, bermaksud T dia rendah. Rendah tu, low tu maksudnya dia lambat nak panas, slow lah. Kalau specific heat capacity dia low, C dia low, bermaksud temperature dia high. Temperature dia high, get hot quickly. Okay, macam tu. So dia nak masak cook faster. So kita kena gunalah copper. Okay. Okay, copper, it is a good heat conductor. Okay, good heat conductor ataupun awak boleh nyatakan selain daripada copper juga kita boleh nyatakan low specific heat capacity, get hot quickly. Okay, boleh. Kalau kita salin balik cook food faster, kalau katalah awak reason dia cook food faster, bermaksud awak sedang salin balik soalan, tak ada markah. Okay, kita tak boleh salin soalan tu balik, tapi kita boleh ubah. Contohnya get hot quickly. Okay, boleh. Kalau cook food faster, awak sedang salin balik, awak tak ada markah. So kita tak boleh salin balik apa yang ada dalam soalan tu. Okay, material of handle. Okay, kalau kat sini dia tak ada, dia pakai clay juga, tetapi kat sini dia ada polymer handle. So boleh letak polymer handle, polymer, okay, ataupun kita letak high specific heat capacity, maksudnya does not get hot quickly, ataupun good heat insulator, macam ni. Okay, penebat ni adalah insulator. Okay, good heat insulator. Atau get hot slow, lambat panas, boleh Okay, kemudian mass of pot, okay, mestilah small. Okay, so mass of pot ni kita tak boleh pula tulis yang ni Jadi dia sebenarnya ada benda yang kita boleh tulis nilai, ada yang tidak boleh. Okay, so mass of pot mestilah low ataupun small, boleh tulis Yang tak boleh adalah tulis nilai ni tak boleh. Mesti kita tulis small aja. Ataupun low boleh. Okay, jangan tulis nilai dia. Okay, so small atau low lighter, easy to handle, easy to carry, boleh. Okay, so yang seterusnya adalah, ni jawapan dia So dia suruh kita cari time. So kita kena buat formula PT equal MC change theta. Okay, atau MC theta. So P adalah 800 times T yang kita nak cari, mass diberi, C juga diberi dan theta juga diberi Temperature increase tu diberi. Okay, dekat sini. Time increase temperature is 50 degree Celsius. So ini jawapan dia. So 60.94 second S. Okay, cikgu rasa okay Okay, itu untuk jawapan dia. So nanti minggu depan nanti cikgu akan bagi jawapan semua Okay, seterusnya adalah cuba jawab negeri Kelantan. Okay, Kelantan. Okay, cuba jawab sambil cikgu baca soalan. Show a metal can fill with hot water. Temperature dia 70 degree Celsius is immersed in polystyrene cup filled with cold water, temperature 5. After a while, to liquid reach thermal equilibrium. What is the meaning of thermal equilibrium? Dia tanya. Easy Explain how thermal equilibrium is achieved between two liquids. Okay, so pada soalan tu dia bagi temperature dah. So awak, point awak pertama, compare the temperature tu. Which one is higher, lower? Okay,
Buat dulu 4 markah, 4 point mesti buat, lebih pun tak apa. Jangan kurang lebih tak apa, 5 point ke 6 point pun boleh. Selagi jawapan tu tidak bertentangan atau opposite jawapan, boleh. Okey, kemudian buat B dan C ya. Net heat transfer. Okey. Okey, boleh cikgu bincang Boleh cikgu. Okey, tengok pada soalan dia. What is the meaning of thermal equilibrium? Okey, so thermal equilibrium ni ada dua So ini dia skema dalam BM. So dia adalah when two object in a same temperature. Okey, ada perkataan same temperature and net heat transfer is zero. Okey, betul. Okay, same temperature dan net heat transfer is zero. Sudah tidak ada heat transfer lagi So dia sebut kat situ net ataupun heat transfer. Haba bersih dipindahkan kosong. Okay, net heat transfer is zero. Okay, yang kedua adalah gambar raja ada air panas dan air sejuk. Okay, so kemudian pada soalan tu juga dia bagi temperature hot water and cold water. Jadi kita ambil temperature tu, kita compare dan kita nyatakan sama ada awak nyatakan temperature of hot air greater than cold air ataupun buat tanda macam ni, boleh Okay, so yang pertama je kita sebut temperature. Bila kat bawah, awak yang pertama tu boleh sebut temperature, tapi yang bawah dah tak boleh Ataupun kita boleh nyatakan heat in hot air greater than cold air. Okay, boleh. Ataupun kita nak nyatakan temperature of hot air greater than cold air. Okay, bila point yang kedua dia dah tak ada sebut lagi temperature dah. Kita panggil temperature tu as a heat flow. Kalau awak sebut temperature yang flow, dia jadi terus salah. So heat flow mestilah from hot to cold.
So heat flow, perkataan heat flow je pun dia dah bagi satu markah. Okay, dia bagi satu markah kalau kita kata heat flow. Okay, kalau kita tambah pun betul heat flow from hot air to cold air. Satu markah. Okay, kemudian temperature in hot air drop. Okay, satu lagi markah untuk awak. Ataupun temperature in cold air increase, boleh. Okay, temperature in hot air decrease ataupun drop, boleh. Kemudian kita nyatakan net heat flow equal to 0 sebenarnya, tak payah sebut ni Okay, net heat flow equal to 0 ataupun temperature same thermal equilibrium occur ataupun achieve thermal equilibrium. Okay, satu lagi markah. Okay, kemudian kita punya gambar raja yang kedua ni yang agak keliru sikit So yang kedua adalah the solar water heater required to install on the roof of hotel to heat water in the water storage tank. Okay, so dia minta the most suitable solar water heater to produce hot water efficiently. Okay, untuk bahagian B ni, so dekat bahagian B kita ada bahagian A struktur, kemudian bahagian B ada soalan 9, 10 dan bahagian C ada satu soalan yang wajib jawab. Okay, pada bahagian B tu je awak pilih satu. Okay, awak pilih satu, salah satu jika awak rasa dua-dua tu awak ada markah, awak buat dua-dua pun boleh. Tapi nanti membazir masa. Okay, sebaiknya pilih satu yang awak boleh dapat markah banyak. Okay, so material of pipe coil. Mana pipe coil? Oh, pipe coil kat dalam ni So material of pipe coil ni copper atau aluminium. Copper kan tu? Copper lah. Okay, kita nak panaskan, jadi kita nak dia cepat panas. So, copper. Okay, so specific heat capacity dia low ataupun copper ni adalah good heat conductor. So sama je kan macam tadi, dia ulang-ulang balik, masih guna copper. Good heat conductor boleh ataupun low specific heat capacity. Okay, boleh. Okay, kemudian penutup tu tadi ada kaca, glass dan juga plastik. So mestilah glass. Okay, so glass sama ada dia kalau plastik tu, glass ni kita sebut dia punya kebaikan dia not easy melting. Okay, ataupun trap heat boleh. Okay, withstand high heat boleh. Okay, okay, panel mestilah black kan. Panel yang ada lagi. Atau shiny. Okay, so type of absorber panel mestilah black. Okay, absorb heat. Okay, black ni dia absorb heat. Ataupun good heat conductor juga. Okay, boleh. Size. Okay. Size pad embedded. Okay, mesti size of embedded pipe adalah long. Okay. Okay, berbanding dengan short So long. Big surface area. Okay, so part yang ada dekat pada panel tu dia panjang, jadi dia absorb more heat. Okay, ataupun big surface area. Okay, kemudian dia suruh awak pilih, jadi awak mesti choose, contohnya dia choose K. Okay, kemudian awak nyatakan balik kombinasi ni maksudnya salin balik. Okay, mesti rajin salin balik. So choose K because material, ayat yang selepasnya adalah because material of the pipe coil is copper. Material of cover is glass. Type of absorber panel is black. And use long, size of embedded pipe is long. Okay, tu yang last sekali. Okay, yang awak mesti tulis. Okay, so C pula adalah what is the melting point of X?
Okay, so dia bagi kat sini pada soalan ni, diagram show the heating curve of solid. So X ni adalah solid. So bermaksud kat sini dia solid. So melting point dia dekat sini lah dia start melt. Okay, dekat sini dia adalah solid and liquid. Okay, so melting point dia adalah dekat mana? Dia start melt tu sahaja adalah temperature dia. Okay, so dia kata melting point of X adalah 75 degrees Celsius. Okay, calculate specific heat capacity of X. So Q MC theta. So kita cari C sama dengan Q per M change in temperature. So kalau kita tengok yang ini adalah antara 4 dan T ni adalah dia tak ada change in temperature kan. Maksudnya formula dia adalah Q equal ML. Okey, ni boleh Q equal MC theta. Tapi kita tak tahu pula T dia. So kita tak boleh pakai yang ini. Yang ini adalah Q equal ML. Tak boleh pakai. Kita nak specific heat capacity. Dia ada change in temperature. Maka pakai yang ini. Okey, jadi time dia kita ada 0 to 4. Dia ada change in temperature. Kita nampak. Kemudian kita boleh Q tu kita tak tahu kan. Jadi kita gunalah Q sama dengan Q yang ini. Kita guna Q equal PT. Okey, kita tengok ada yang kira tak. Okey, ada kat sini. Okey, so dia buat Q equal MC theta. So kita nak C kan. Okey nanti so kita akan dapat samalah macam tadi So nanti dia nak C sama dengan PT per M theta. Okay, so power darab dengan time dia. So time tadi adalah 0 to 4 minit kan tu. So awak kena darabkan dengan 60 sebab dia mesti dalam second. Ni dalam minit. So awak kena darabkan dengan 60. Okay, seperti yang dia buat ni. Okay, 50 watt time 4 times 60. Okay. Mass 0.8, C kita nak cari, temperature adalah 75 minus 10. Okay, so awak dapat yang ni Dan nombor 3 ni jawapan dia. Okay, dia minta awak cari pula T dia. Yang bawah ni kita guna formula apa? PT equal ML. Okay, so P50, T kena cari iaitu time dia mestilah T minus 4 M ada, L juga diberi. Okay, Cikgu, ya. kalau specific heat capacity tu tadi, kalau saya just letak 230.77 instead of 2308 times 10 to the power 2, boleh ke cikgu? 230, boleh. Bisa. Okay, tak buat macam ni pun tak apa. Okay, dah salin Alright so yang akhir jawapannya adalah 548 second. Okay, dah Dah cikgu. Okay, so kita tengok negeri mana lagi. Baru 2. Pahang. Okay, so Pahang dia nombor 2 je. Dia buat soalan, dia rasa soalan hit ni nanti keluar nombor 2.
Okay, negeri lain dia rasa soalan heat ni keluar dekat bahagian B, jadi dia buatlah esei. So kita tengok Pahang. Cuba buat Pahang. Okay, so far semua ingat nombor 8 dan 9. Okay, Pahang je kata nombor 2. Wah, ada jawapan pula sebelah. Ini kuantiti termasuk Okay, MB tu dia guna quantity of heat Q absorb equal to Q release. Okay, so cikgu tunjuk jawapannya. Okay, so what is heat? Mudah saja. Heat is a form of energy atau heat is energy, betul. Okay, sebab heat tu unit dia joule. Energy pun unit dia joule. So heat is energy. Okay, reason untuk direndam dalam air panas yang banyak kan, air panas yang banyak. Okay, jadi bermaksud large mass of hot water produce large heat capacity. Dua markah je. Okay, large mass of hot water have large heat capacity. Okay, dia tersimpan haba yang banyak juga. Okay, sebab mass dia besar. Okay, so large mass of hot water have large heat capacity. Okay, so it will transfer large amount of heat from hot water to noodle. Okay, itu jawapan dia. Itu saja jawapannya. Okay, large mass of hot water have large heat capacity. The amount of heat capacity is large. So it transfer large amount of heat. Okay. Dan sebab ini nyatakan large amount of heat from hot water to noodle, to the noodle. Okay. Okay. Kemudian dia suruh buat pengiraan, dia masukkan, dia kira. Okay, ini calculation dia iaitu heat absorb equal to heat release. Bila dia gabungkan bahan tu, okay, dia mesti heat absorb equal to heat release, iaitu kita punya assumption kita adalah no heat loss to surrounding. Kita anggap begitu. Heat absorb sama dengan heat release. Walaupun realitinya ada heat loss, tetapi kita assume no heat loss to surrounding. Okay, so MC theta plus MC theta 1 equal to MC theta 2 contoh. So dia adalah air yang sama, dua-dua menggunakan water. So jadi C sebab tu MC tu dia dah boleh cancel dah. Okay, sebab dia guna material yang liquid yang sama. Jadi specific heat capacity tu boleh potong je. Tak perlu ada pun tak apa. Okay, jenis yang sama. So mass dia adalah 2 kg, lagi satu adalah 9 kg. So untuk cool water, dia punya change in temperature dia. Okay, change in temperature dia bermaksud nanti dia akan final cool water kan. Jadi kalau temperature dia 30 degree Celsius, cool water ni temperature dia akan bertambah.
Bermaksud nanti change in temperature dia mestilah temperature yang tinggi tolak yang rendah. Dia tak boleh negatif. Jadi yang besar mesti tolak yang kecil. So cool water ni from 30 dia mesti rise up. So bermaksud dia theta minus 30. Yang final temperature tu mesti lebih besar kan daripada 30 degree Celsius. So theta minus 30 equals to hot water 9 kg times, so hot water dia 95 degree Celsius. Bila dia mix with cool water, bermaksud temperature dia mesti lower final dia kan. 95 mestilah dia akan drop. Okay, menurun. Jadi bermaksud 95 ni dia adalah temperature yang paling tinggi. So sebab tu dia 95 minus theta. Okay, so yang ini dia dah matematik awak expand dah dalam dia ni. Okay, nanti 9 times 95, 9 theta. Okay, awak salin jawapan akhir dia. Okay, jika tak sempat nanti awak cuba buat. Okay, 2 times theta minus 2 times 30, 60. 9 times 95 minus 9 theta. Kemudian pindah-pindahkanlah. Okay, matematik. Okay, dapat salin jawapan dia ni. 83.18. Okay, dan awak mesti cuba kadang-kadang matematik kita pun kita tak perasan kita cuai ke careless kita. Okay, so ini adalah soalan bagi yang ini contoh ni iaitu hot water add to cold water add with hot water find final temperature. Ni pun mungkin boleh ditanya of the mixture when thermal equilibrium is achieved. Okay, so thermal equilibrium is achieved bermaksud kita boleh samakan dia. Okay, boleh tak ni? Masih Boleh, ada soalan? cikgu. Boleh cikgu. Boleh cikgu. Okay, bagus. So, kalau kita tengok setiap negeri ada. Bermaksud heat ni setiap tahun akan ada satu soalan dia. Okay, kita buat Sarawak pula. Okay, so Sarawak dia target soalan heat adalah number 4. Okay, so cuba buat. State SI unit for temperature. Mudah saja. Tapi dia SI. So ingat balik Okay, why should wait until level in column no longer change? Okay. Okay, ni cikgu bantu. Formula L theta per length. So ni length 100 times 100 degree Celsius. Length temperature per length 100. Ni lah length 100 kita. Ni dia dah bagi direct ni. Cuba. Ada 23 orang je dah terkeluar seorang. Okey, sekali mana yang tak ada Iman dan Nabila Hani. Okey. Baik, okey Ini nombor berapa? 4 ke 3 lagi.
Okay, mari kita cek jawapan dia. Kelvin. Okay. Atau K besar. Okay, Kelvin lah awak tulis nama dia. So, dia SI unit for temperature. Mudah. Okay, kenapa kita perlu macam weight kan? Okay, to achieve thermal equilibrium. Fungsi dia adalah to achieve thermal equilibrium. Yang pertama Kelvin, yang kedua to achieve thermal equilibrium. Okey, yang ketiga tadi formula cikgu dah bagi, yang penting kita mesti tahu length theta tu berapa. Okey, bila kita suka measure length dia adalah 2 cm and then length from 0 to 100 pada termometer tu. Okey, ni 0 degree, ini 100 degree. Okay, length between 0 degree and 100 degree ni adalah 12 cm. Okay, jadi 7 over 12 cm. So 7 tu bermaksud dia dapat ukur dari sinilah. Ni 7 contohnya. Okay, 7 over 12 cm times 100 degree Celsius bermaksud pada waktu itu in 7 cm temperature dia adalah 58.33 degree Celsius. So kita pakai wrap tu adalah to avoid heat loss to surrounding. To prevent, apa juga perkataan yang menunjukkan avoid heat loss. Okay. Okay, yang ini dia suruh awak cari specific heat capacity. Okay, Q tidak diberi tapi dia ada bagi awak power kan. Okay, time juga mestilah dalam second. Oh, ni gambar adjustment. Okay, dia beri 10 minutes, mesti change in second, mass. Temperature increase 26.6 degree Celsius, bermaksud tak perlu tolak dah. Dia sudah bagi tahu dah penambahan temperature tu adalah sebanyak ni. Penambahan suhu tu sebanyak ni So itu namanya temperature is increased 26.6. Okay, kemudian dia bagi awak power. Okay. Okay, so ni guna formula PT equal MC theta. Okay, so P darab T, time 10 minute times 60, mesti dalam second kan. Barulah nanti dia boleh dalam minit joule. Okay, kemudian dapatlah C ni jawapan C. Tulislah unit dia joule. Cikgu, Ya. yang C tu saya dapat 902.26 bukan 902. Saya guna yang macam kat dalam ni 902.26. 26. Oh, awak guna apa? Saya guna yang macam dalam skema ni lah. Oh, ya ke? Okay, boleh. Awak jawab macam ni lah, yang macam ni. Yang ada decimal point Okay, so kita tengok C dia adalah 902. Okay, kalau awak dapat 902.26 lebih tepat kan, awak guna yang tu lah jawapan awak tu. Okay, so kat sini C dia adalah 902. So if the aluminium block is changed with iron block, iaitu dia punya specific heat capacity dia lebih rendah. Okay, predict what happened to the rise in temperature if heating time and power are unchanged. So dia adalah increase kerana kat sini C dia lower, temperature dia mesti bertambah. Ataupun dia get hot quickly. Jadi temperature dia akan mesti lebih tinggi daripada ni. Kalau ini 26.6 mungkin dia 40 contoh So increasing jawapannya. Okay, mesti tulis increasing atau higher boleh. Okay. Okay tak ni? Okay. Okay, so kita pergi ke seterusnya. Iaitu negeri Terengganu. Sikit lagi. Lepas Terengganu ni Selangor. Okay. So negeri Terengganu dia kata mungkin breeze ni keluar.
Okay, so kita tengok dah nampak. Wind flow from sea to the land. Jadi awak mesti tahu dah apa nama dia. Name the phenomenon. Using explain how the phenomenon occur, 4 marks. So minimum 4 poin ya. Okay, cuba buat. Okay. Soalan dia balik-balik lebih kurang heat energy. So heat energy ni susah ni, Q sama dengan PT ni. So heat energy Q. Joule. So Q tu joule lah. Jadi dia lah energy, heat, form of energy kan. Okay, kemudian carilah C. So guna yang kat atas lah. Dah siap dah? Okay. Okay, so cikgu teruskan jawapan dia. So itu adalah sea breeze kan. Dia punya the wind flow from sea to the land. Jadi dia sea breeze mudah. Okay, so sea breeze ni dia occur in a day. Okay, so land heat up quickly from the sea, ataupun kita boleh nyatakan land ni dia adalah low specific heat capacity. So they get hot quickly. Tu dah 2 markah dah. Land low specific heat capacity, then sea. Okay, so land get hot quickly. So hot air will rise up. Okay. Okay, lands also get heat up quickly. So cold sea air is pushed to the land. Okay, pendek-pendek saja. Okay, satu jawapan dia. So land has low specific heat capacity. So it will get hot quickly. The hot air rise up and the cold air from sea push to the land. Okay, tu kisah dia lah. So kalau kat sini tengok dia dah keluar sea breeze. Bermaksud automatik kita dah ulang kaji dah sea breeze. Jadi apa yang kita tak ulang kaji lagi? Iaitu land breeze. So awak tinggal baca ataupun go through yang tak keluar lagi. Kita buat lagi. Okay, so ini sea breeze. So kita dah buat. So awak cuba buat pula untuk land breeze pula. Okay, so heat, kita nak cari energy kan. Heat energy dia adalah PT. Kita guna ini sahaja. Okay, sebab dia tak ada bagi yang lain. Okay, dia tak ada bagi MCC, tak ada kan. So kita guna P darab dengan T dia. Okay, so 300 second dapat jawapan. Kemudian dia suruh cari specific heat capacity. Maka kita gunakan. Okay, kita tahu Q sama dengan MC theta. Okay, kita tahu Q sama dengan PT, so kita boleh samakan. Jadilah macam ni. PT equal MC theta. Okay, jadi kita akan ambil nilai yang kat atas, letak sini. Sama dengan M, 2 kg, C and increase temperature dia adalah 15.4. So awak tulis ni dapat 1 markah.
Walaupun nilai dekat atas ni nanti katalah nanti dekat atas ni salah, tetapi jika awak gantikan ni betul, dua ni betul, increase temperature ni betul, awak juga boleh dapat satu markah. Okay, cuma jawapan akhir je tak ada markah. Okay, dan kiralah C. Point 1 je, dia satu decimal point. Okay. Okay, so kalau awak tengok dia soalan ni hampir-hampir lebih kurang. Okay, so karakteristik yang kedua adalah wrapper. Wrapper dia tisu ataupun aluminium kan. So wrapper ni to prevent heat from loss, prevent heat loss. So sebaiknya kita mesti cari yang insulator. Okay, iaitu dia tak cepat panas. Kalau aluminium dia boleh lebih cepat panas kalau tisu tidak. So dia adalah good heat insulator atau heat insulator boleh atau good heat insulator atau fungsi dia to prevent heat loss. Okay, kita pakai tisu. Okay, dia punya liner pula atau pelapik dia asbestos dengan apa tadi? Copper. Kalau copper ni dia dia akan cepat panas lah. Okay, dia low heat specific heat capacity. So kita nak cari dia kena ambil yang opposite dia. Supaya jadi heat tu does not transfer to the table contohnya. Okay, kita nak panaskan dalam bikar tu. So kita nak pelapik yang kita panggil dia heat insulator atau good heat insulator. Okay, kita tak nak heat tu transfer to the table contohnya. Kan? Kita tak nak meja tu panas. Jadi kita cari yang dia kalau copra maksudnya dia opposite, dia cari yang lagi satu iaitu kat sini dia letak asbestos. So kita gunakan dia. Okay, dan reason dia juga boleh sama. Reason ni dia boleh sama. Berulang pun boleh. Okay, prevent heat loss atau good heat insulator atau heat insulator. Okay, liquid in whole is oil. Reason dia ni iaitu dia adalah good heat thermal contact. Good heat, sentuhan thermal yang baik. Okay, dalam tu dia ada oil So dia adalah reason dia adalah good heat thermal contact. Okay, then power emission is higher. So dia boleh heat up faster. Cikgu, Ya. saya tak faham reasoning untuk oil tu. Oil tu adalah bila kita letak termometer kat dalam tu, okay, so bila kita letak termometer kat dalam ni, so dia nak kasih termometer tu bersentuh dengan aluminium tu. Okay, mungkin termometer tu tak bersentuh dengan aluminium. So dia nak kasih bersentuh lah. Okay, so dia perlu letak, dia nak kasih bulb tu bersentuhan dengan aluminium tu, keseluruhan bulb tu mestilah touch the aluminium. So kita perlu letak oil. So fungsi dia adalah good heat thermal contact. Jadi dia punya dia dapat bersentuhan dengan aluminium dengan cara dia kita letak liquid kat dalam tu. Okay, boleh faham ke? Okey cikgu, terima kasih. Okay, so kita nak bulb pada termometer tu bersentuhan dengan objek tu, tapi objek tu pula aluminium. Okay, dia bukan liquid yang kita boleh bersentuh masukkan dalam tu So cara dia kita gunakan oil. Okay, dengan harapan nanti dia bersentuhan tetapi dia menggunakan satu medium lain. Okay, jadi dia bagi it as good heat thermal contact. Okay, dan yang terakhir awak mesti choose. Contoh kat sini why? Because. Okay, maka salin balik. Wrapper is tissue paper. Liner asbestos. Liquid in whole is oil and high power of immersion heater. Okay, dapat lagi satu markah. Okay, so kalau kita tengok banyak soalan 8 nombor 8 dan nombor 9
Okey, dah ke belum? Dah, cikgu. Okey. Okey, yang seterusnya adalah selangor. Okey, cikgu ada 6 dan 7 selangor yang pertama yang ada kelas ni dan selangor yang kedua. So kat Selangor pun dia target soalan ni nombor 9 dan banyak negeri target dia adalah nombor 9, nombor 8, nombor 9, nombor 8. Okay, sebab dia banyak boleh pakai dia punya application. Okay, what is the meaning of thermal equilibrium? Okay, masih soalan yang sama. Okay, explain how stainless steel straw become as cold as ice drink in the glass. Okay, macam lebih kurang juga. And then dia suruh awak explain the suitability untuk food bag. Dan lagi satu adalah ni calibrate thermometer ni. Okey, cuba buat dulu. Okey, jangan risau ada masa lagi. Kalau dah okey nak bincang, angkat tangan ya. Ada masa lagi. Baik, cikgu.
Iman, awak baru masuk ke Iman? Ya cikgu, maaf cikgu. Lagi setengah jam je tau. Iman. Awak tanya kawan-kawan awak nanti ya. Okay. Okey, ni soalan negeri Selangor yang ada gambar ni. Negeri Selangor 1 sini. Okey, di samping tu boleh tanya soalan ataupun tulis soalan dekat dalam message. What? Oh. Density of food bag tu contoh dia low, easy to carry. Maksudnya bag tu ringan lah. Density of bag low, ringan, lighter, easy to carry, easy to itulah. Yang D tu awak kena hati-hati dia punya measure dia adalah from the box. Has no curriculum. Awak kena label kan satu-satu. Okey, jika dah tak tahu jawapan, angkat tangan. Kalau nak buat, ada sikit masa lagi. Okey, bincang. Sabar bincang. Okey, baik. Soalan yang pertama, apa tu? What is mean thermal equilibrium? Kemudian explain how stainless steel straw become as cold as glass. Jawapan ni tu. Okay, seperti biasa, net heat transfer is 0 and temperature is equal.
same. Okay. Okay, so yang ini adalah yang pertama mesti nyatakan there is thermal contact between stainless steel straw dan ice drink. Cikgu tak ada yang bahasa lain. Oh, yang bawah tu. Okay, apabila bersentuh. Okay, mesti nyatakan there is a thermal contact between stainless steel straw dan ice drink. Okay, point yang kedua, heat flow. Okay, heat flow from stainless steel straw to the ice drink. Okay, ingat heat flow not temperature, heat flow. Jadi heat kat sini adalah yang panas adalah straw tu, bukan ice drink tu. Okay. So heat from stainless steel straw transfer. Okay, ataupun flow to ice drink. Okay. Point yang ketiga, until net heat transfer is 0. Okay, kemudian next point, temperature of stainless steel straw equal temperature of ice drink. Okay, so nyatakan thermal contact, kemudian heat flow from hot to cold, and then kemudian bila ada heat flow, net heat transfer is 0 until net heat transfer is 0, ataupun poin yang keempat, net heat transfer is 0. Poin yang ketiga, poin yang keempat barulah nyatakan temperature of stainless steel straw and ice drink is same ataupun equal. Okay. Okay, kemudian yang food bag tu tadi So ini dia nak suruh awak design most suitable food bag can be used to keep the food warm for a few hours. So material of bag, adakah dia plastic or clothes? Okay, plastik. Dia letak kat sini, bag tu mestilah plastik. Okay, good heat insulator. Okay, lagi satu dia beza dia dengan clothes adalah dia ni adalah water resistant. Itu beza dia. Okay, ataupun water resistant, plastik kan, water resistant. Okay, nyatakan kebaikan plastik tu. Okay, jangan nyatakan kelemahan kait tu. Okay, water resistant ataupun good heat insulator. Okay, kemudian layer dia adalah shiny kan, dalam tu adalah sama ada shiny surface ataupun dull surface, mestilah shiny. Okay, so shiny because good reflector atau lembat sejuk. Okay, good reflector lah, shiny ni selalu dia good reflector. Okay, high specific heat capacity supaya temperature dia increase low prevent heat loss to surrounding ataupun prevent the heat loss pun boleh, betul lah tu samalah, prevent heat loss ataupun temperature increase low. Okay, atau yang seakan itu. Cikgu. Ah, Kalau yang specific heat capacity tu, kalau saya tulis stays hot for ataupun stays warm for a longer time, boleh kan cikgu? boleh. Betul juga tu. Kasih cikgu. Okay. Density of bag is low, reason lighter atau easy to carry. So dekat sini awak tak boleh nyatakan nilai tu pun Contohnya awak nak letak specific heat capacity tu nombor dia. Okay, dia jadi salah tu. Okay, kemudian choose. Okay, because okay, reason yang salin balik lah. Okay.
Because material of food bag is plastic. Inner layer of bag is shiny surface. High specific heat capacity and density of food bag is low. Okay, dapat satu lagi markah. Okay, kemudian dia tanya what is give reason for why use mercury. Yang mudah dia easy to see. Boleh. High melting points. Dia buat satu saja. Opaque. Betul. Expand and shrink. Cikgu rasa. Uniform. Okay, ambil satu. Dia mudah dilihat. Easy to see. High melting point. Okay, mana-mana satu saja. Okay. Okay, yang bawah pula adalah, okay, kalau ini formula dia akan pening pula tengok. Okay, so kita tengok dia punya soalan dia. Calibrate thermometer has mercury column 4 cm at the temperature of 0 degree Celsius. Okay, so bermaksud daripada bak ni sampai 0 degree, katalah ini adalah 0 degree Celsius. Dia kata length dia adalah 4 cm. Length ini 4 cm. Okay, pada temperature ni adalah 0 degree. 4 cm at the temperature of and 22 cm at 100 degree Celsius. So 22 ni adalah daripada bak sini sampailah 100 degree Celsius. Contohlah ini 100 degree Celsius. Dia adalah 22 cm. Bermaksud kita mesti tahu length daripada 0, yang kita perlu tahu adalah mestilah length daripada 0 to 100 sahaja. Bukan daripada bab ni. Okay, tapi dekat soalan ni sebenarnya dia adalah daripada depan sekali ni. So kita nak tahu length bagi, kita perlu tahu length bagi 100 adalah bersamaan 22 cm minus 4 cm tu. Okay, 18. Bermaksud length daripada 0 degree Celsius, tukar colour. 0 degree Celsius sampai 100 degree Celsius ni length dia adalah 18 je. So itu yang penting bagi kita sekarang. But formula dia length untuk 100 je. Jadi kita kena tahu length 100 tu. So cikgu ulang balik. Diagram show non-calibrate thermometer. Thermometer has mercury column of length 4 cm at the thermometer of 0 degree Celsius. Okay, 4 cm and at the 22 cm at 100 degree Celsius. Okay, bukan macam soalan tadi dia dah bagi gambar aja dah terang-terang nampak. So ini adalah daripada awal ni. Okay. Kemudian the mercury column becomes 17.5 cm when it's immersed into the liquid P. So 17.5 cm adalah from bak ni. Okay, jadi sikit. So dia bagi kat situ daripada sini sampai dia katalah sampai sini. Sini adalah 17.5 cm. Okay, tapi kita mesti nak length kita daripada 0 degree ni je. Kita tak mahu pun daripada awal ni. So yang ini kita tak mahu sebenarnya. So apa yang kita buat, length theta kita adalah 17.5 minus 4 cm tadi. Okay. 13.5 cm dah sekarang. Okay, jadi length yang kita nak ni saja, sini sampai sini je kan, dia adalah 13.5 sahaja. Barulah kita boleh masukkan dalam formula kita tadi length theta per length 100 darab 100 degree Celsius tu. Okay, jadi dia, okay, ambil yang ni lah. So
15.5 over 18 times 100. Okay, awak akan dapat 75 degree Celsius. Dia minta dalam Kelvin. So, dalam Kelvin mestilah tambahlah 75 plus 273. Okey, salin Okey, untuk soalan yang begini yang perlu berhati-hati. Okey, betul. Okey, betul 38 Kelvin. Okey, kalau dah siap salin, angkat tangan. Okey, dah siap salin untuk soalan ni Okey. Soalan seterusnya adalah juga dari Selangor. Masih juga dia nombor yang sama. Okey, dia rasa hit ni akan keluar nombor 9. Okey, kali ni dia kata what is meaning of heat. So ada dua ke tiga negeri yang kata heat ni Okey, jadi heat tu awak dah tahu dah sampai tahap ni dah tahu dah ingat dah. Dengan thermal equilibrium juga awak sudah ingat dah. Jadi awak boleh ingat yang baca yang lain iaitu contohnya what is the meaning of specific latent heat pula. Specific heat capacity. Okey, awak boleh fokus yang lain sebab ni kita dah ulang kaji. Okay, and then explain how the thermal cooker works. Give two advantage of using thermal cooker. Thermal cooker. Okay, jika tak dapat awak tinggalkan dulu, awak boleh buat yang lain. Okay, explain, choose suitable thermal cooker and give reason. Output. Boleh ni, boleh jawab ni. Lakukan cross cache temperature. Wah. Okey, cuba buat dulu.
Okay, dah boleh tunjuk. Boleh juga. Alright. What is the meaning of heat and then explain thermal cooker give advantage. Okay, so heat is a form of energy. Okay, boleh. So cooker tadi, so kalau kita tengok dia ada penutup semua kan, jadi dia kalau kat sini dia adalah trapping and reflecting heat in the pot. Okay, kat sini dia. Dia adalah trapping and reflecting heat in the pot. So to continuous, so that food continues to be cooked without using heat source from outside. Panjang pula. Okay, so boleh pendek-pendekkan iaitu trapping and reflecting heat in the pot. So the food cook without using heat from outside. Okay, boleh. Okay, selain itu disebabkan dia trapping and reflecting heat, okay, dia save energy. Okay, nutrient can be preserved. So nutrisi dapat dikekalkan. Jimat tenaga. Okay. Dia dapat sebabnya dia trap and reflecting heat inside the pot. Okay, so yang pertama tu dia ada dua markah Okay, it's trapping and reflecting heat in the pot. And then the food will cook without use heat outside, heat source from outside. Okay, and then save energy and nutrition can be preserved. Atau zat makanan dapat dikekalkan. Okay. Okay, kemudian soalan dia adalah suitable thermal cooker. Okay, so material used for inner pot, so dia ada aluminium atau stainless steel. Okay, mestilah stainless steel sebab dia tahan karat. Sebab bila kita masak ni dia lebih macam watery kan, berair. Okay, so use stainless steel. So heat not easy to rust. Ataupun good heat conductor. Okay, aluminium pun conductor juga tetapi stainless steel adalah lebih baik. Not easy to rust ataupun good heat conductor. Okay, kemudian kita pilih layer shiny. Heat can be reflect. So, sama lebih kurang. Kalau shiny tu heat can be reflect je. Okay, itu dah betul. And food easy to cook. Boleh juga. Atau heat can be reflect tu dah betul lah. Okay, and then the material of outer pot adalah plastik. Dia plastik dengan iron. Still lah plastik iron tu kan. Okay, so plastik ni high specific heat capacity. So jadi dia akan not get hot easily ataupun is a good heat insulator. Ataupun reduce heat loss. Okay, boleh mana-mana. Okay. Okay, kemudian area in S tu mestilah vacuum. Okay, iaitu dia tidak ada apa-apa. Kalau dia ada air, bermaksud dia ada medium to transfer. Dia ada medium to transfer heat loss. Okay, kalau dia ada air tu. Jika dia tidak ada air, dia tidak ada apa-apa. So dia tidak ada medium untuk transfer heat from the pot to the surrounding. So prevent heat loss.
Okay, dan banyak-banyak tu prevent heat loss. Okay. Okay, and then choose R dan salin balik dia punya aspek-aspek dia. Okay, ini adalah sketch the graph tu. Okay, dan yang terakhir. Okay, MC theta for ice plus ML dan MC theta water. Oops. Okay, we'll cuba check. Okay, jika sudah boleh angkat tangan. Okay, buat dulu. Okay, thank you. Okay, jadi yang tak ada kat sini Nabila Hani je okay, ada soalan tak berkaitan dengan heat ni? Kira tak ada kot Tak ada kan? cikgu. Okay. Okay, thank you. Jadi heat ni kalau tengok setiap negeri ni semua dia ada soalan heat. Okay, dia mesti ada keluar satu soalan heat dan kebanyakan kita, kebanyakan negeri dia target soalan heat ni adalah soalan yang belakang-belakang contohnya nombor 9, nombor 8. Ada sikit je nombor 2 dan nombor 4. Yang lain semua soalan nombor 9 dan nombor 8. Okay, jadi yang mana kita dah belajar ni sebenarnya dah tak payah ulang kaji lagi. Awak dah ada, dah tahu, dah ada dalam fikiran awak dah. Okay, awak tengok yang mana yang tak keluar lagi. Okay, so jadi kita tak payah belajar baca banyak ke So kalau awak ada soalan-soalan lain, awak boleh juga buat, itu adalah sebaik-baiknya Kalau ada soalan nanti lain, awak boleh kongsi dan buat juga. Jika tidak ada apa-apa, so that's all for today. Thank you for listening. Okay. Thank you, cikgu. Terima kasih, cikgu. Thank you, cikgu. Thank you, cikgu. Terima kasih, cikgu. Terima kasih cikgu. Bye, cikgu. Stay safe, cikgu. Thank you.